Babun. Bagan lalang. Tuh, sana. Buah apa? Apa? Kamu. Buah kelapa lah. Bapak hijau, let's go. Jangan pergi situ. Kotor lah. Ada beribu-ribu ketam. Ini ketam. Nampak dia masuk dalam. Kenapa dia takut? Laut surut. Mana dia takut? Satu lagi. Kenapa tu tak? Dia masuk dalam. Ni, ada. Tu. Flip masuk dalam. Kalau takut kita balik lah. Kita masuk ke laut ni. Ha? Tempat tinggal dia kan? Ketam tinggal kat mana? Ha? Kat bawah. Haim, tiga beradik TV ni. Cepat. Kita jumpa ketam. Saya takut. Penakut dah awak. Guys, kita jumpa belangkas guys. Hidup lagi tak ni? Macam dah mati je. Apa tu? Belangkas. Woi, kita jumpa. Mati lah baik. Tapi dah mati. Kulit dia. Angah! Already dead lah pagi. Hei! Apa tu? Belangkas. Nama dia belangkas. Okay. Jom. Ada belangkas. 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 Nice. Hermit crab. Nampak? Woi! Baju ni masuk dalam. Dah takut. Hei, apa ni Fahim? Kau main apa ni? Nak buat kolam. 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 Kolam kita duduk sini. Kira macam tu Fahim duduk. Ya, Fahim duduk situ lepas tu kami balik ah. Bye. Fahim. Air pasang guys. Kira air nak sampai dah. Air dah sampai dah. Pergi tengok pergi. Istana Castle. Baik, air nak sampai dah. Cepat. Kita pentingkan dekat. Dekat tinggi. Cepat, dah nampak. Air sampai dah. Aduh. Tepi, dia. Tepi, tak nampak. Baik, macam mountain lah. Oh, no. Mountain atau volcano. Apa lagi? Apa? Air dah nak tunggu. Baik, masa lagi nak menyerah. Kita tak boleh menyerah. Kita tak boleh hancurkan kat sini. Lepas tu kita kena buat baru lagi. Abira, it's gone. Bila. It's
Mexicana. Papá, papá, Nina. Ayo, ibu, ibu, mau hilang, ibu. Cepat. Oke, Abida. Abida kita. Abida cepat. Abidus.